Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala habibillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا يفقه أقوالنا. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم ألهمنا مراشد أمورنا وأعذنا من شرور أنفسنا برحمتك يا رب العالمين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah summa alhamdulillah. Apa khabar sahabat-sahabat semua? Sabahun nur, sabahul khair. Selamat pagi. Salam pertemuan dalam Hayati Quran siri yang ke-641 bersama dengan saya Umar Aziz. Pertemuan yang mana kita berharap kita beroleh kebaikan, manfaat, kita beroleh ibrah dan pengajaran yang kita boleh bawa dalam kehidupan seharian kita, insya-Allah. Ahlan-ahlan kepada sahabat-sahabat semua. Ahlan-ahlan Zaini, kemudian MMM, kemudian ada Fatih dan juga CEO user 273. Ahlan-ahlan kepada semua. Di FB pula, ahlan-ahlan Kamiza Muhammad Amil, Bunga Lawang, Nurazia Mukhtar, Marwani Ahmad, Zahra Aliyah, Safia Sapian, Ali Lili. Kemudian Kamiza Muhammad Amil, Haji Razai, Kati Khairuddin, Galib Sprit, Nurul Hidayat, Zimadun, Nur Jihasari, Zakia Muhammad Nin, As-Sulaimi, Tuan Nur Rahim Sharif, Mayasari, Zimahdun, Nurazia Mukhtar, Zahra Alias, Nur Medina, kemudian Elvira, ahlan-ahlan Mayasari dan juga Zuraida Siddiq, Nur Adila dan semua sahabat-sahabat yang lain. Mohon je sebaik sahabat-sahabat untuk bantu share, bantu untuk kongsi, bantu untuk sebar luas. Mudah-mudahan lebih ramai yang beroleh manfaat. Ahlan-ahlan Azaz, terima kasih. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan-ahlan Al-Malin Hana dan juga Fedi serta semua sahabat-sahabat yang lain. Hari ini kita masih lagi berada pada ayat yang ke-35. Semalam kita tak sempat untuk habiskan ayat tersebut. Pagi ni bagaimana line saya? So far di TikTok tak ada masalah. Tapi yang saya risaukan adalah di FB saya. Adakah okey pada pagi ni? Ataupun masih lagi tidak berapa elok line? Mohon sahabat-sahabat maklumkan. Sambil itu mohon jasa baik untuk bantu share, bantu untuk kongsi, bantu untuk sebar luas. Mudah-mudahan lebih ramai yang beroleh manfaat, insya-Allah. Adakah lain saya jelas? Kalau jelas mohon komen jelas dan jelas daripada mana. Ahlan-ahlan Zam, Risha dan juga semua yang lain. Okey. Lalu pada hari ini kita berada pada ayat yang ke-108, ayat yang ke-35. Ayat yang ke-35 daripada surah yang ke-8 Al-Anfal, muka surat 181. Ayat 35 surah yang ke-8 Al-Anfal, muka surat 31. Okey, so far jelas. Terima kasih di atas maklum balas yang diberikan. Maka pada ayat ini semalam kita telah kongsikan berkenaan tentang ringkasan, tentang kaitan dengan ayat sebelumnya dan apakah pengajaran yang kita boleh dapat. Terima kasih ramai yang kata jelas. Ahlan-ahlan. Okey. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Beberapa hari lepas sangkut-sangkut. Terima kasih daripada Pagoh, daripada Kepong, Nurul Hidayat, daripada Penang. Terima kasih. Okey. Terima kasih di atas maklum balas. Maka saya akan ulang secara ringkas sebab mungkin ada yang kali pertama join. Maka pada ayat yang ke-35 daripada surah yang ke-8 Al-Anfal, muka surat 181, kita baca dulu ayat ini, kemudian kita perhatikan ringkasan dan kaitan dengan ayat yang terdahulu.
A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون صدق الله العظيم. Maka apakah ringkasan ayat yang ke-35? Ayat yang ke-35 Allah menceritakan kepada kita kesesatan dan kesombongan yang dimiliki oleh orang-orang Quraisy Mekah. Dalam mereka sesat, orang yang sesat boleh mendapat petunjuk dan hidayah. Tetapi penghalang manusia untuk mendapat petunjuk dan hidayah adalah apabila manusia tersebut ada kesombongan. Maka diceritakan kepada ayat ini tentang kesesatan dan kesombongan penduduk Mekah, orang Quraisy Mekah. Apakah kaitan dengan ayat yang terdahulu? Pada ayat yang terdahulu, pada ayat yang ke-34, orang-orang musyrikin Mekah mendakwa mereka berhak menghalang siapa yang mereka nak daripada datang ke Baitullah kerana mereka mendakwa mereka adalah penjaga Baitullah. Nahnu awliya'uh. Mereka berkata, kami adalah penjaga Baitullah. Yang mana pada ayat yang ke-34. Lalu, apa yang mereka buat di Baitullah? Apa yang mereka lakukan di Baitullah, di Kaabah? Sehingga Allah sebut pada ayat yang ke-34 bahawa wama kanu awliya'ah, mereka ini tidak layak menjadi penjaga Baitullah, pengurus urusan Baitullah. Apa yang mereka buat? Apakah tindakan yang mereka lakukan? Maka ini adalah ringkasan dan juga ini adalah kaitan dengan ayat yang terdahulu. Daripada ringkasan semalam saya telah kongsikan, pengajaran yang pertama yang kita boleh dapat adalah dalam manusia pada waktu itu berada pada situasi apapun dalam kehidupan dia, dia tetap boleh mendapat petunjuk, hidayah, berubah menjadi lebih baik. Akan tetapi apabila adanya sombong, maka pada waktu itu menjadi penghalang daripada menerima kebenaran. Maka itu adalah pengajaran pertama daripada ringkasan ayat yang ke-35 yang kita kongsikan tadi. Pengajaran yang kedua adalah bila Allah Subhanahu Wa Taala sebut walaupun mereka mendakwa mereka adalah penjaga Baitullah, tapi bila Allah sebut pada ayat 34 wama kanu awliya'ah, mereka ini bukan penjaga Baitullah, dan Allah terangkan pada ayat 35 kenapa dan sebab-sebab mereka tak layak menjadi penjaga Baitullah. Maka pengajaran untuk kita yang kita boleh dapat adalah kalaulah kita orang yang diamanahkan untuk menjaga rumah Allah, maka pada waktu itu ada sifat yang perlu kita tinggalkan, ada sikap yang perlu kita ubah, ada pada waktu itu sesuatu yang kita perlu ubah supaya kita layak menjadi pengurus Baitullah, menjadi pengurus rumah Allah, sama ada masjid, surau, madrasah, sekolah agama, apapun. Pada waktu itu ianya bukan sekadar retorik jawatan semata-mata, tetapi ada sifat yang perlu ada sikap yang perlu ada. Dan Allah sebut orang Quraisy tak ada. Sebab itu mereka, walaupun mereka mendakwa mereka penjaga Baitullah, mereka tak layak menjadi penjaga Baitullah. Maka itu pengajaran yang kedua. Tapi bukan sekadar penjaga Baitullah, rumah Allah. Apapun jawatan yang Allah amanahkan kepada kita, apapun jawatan yang Allah kurniakan kepada kita, ada sifat buruk yang perlu ditinggalkan. Ada perkara yang perlu kita lakukan supaya kita menjadi layak untuk amanah yang Allah bagi, tanggungjawab yang Allah bagi. Ini bukan sekadar retorik, oh saya adalah pemegang jawatan ini, saya penyandang jawatan ini. Sebab Allah sebut kepada orang Mekah, وَمَا كَانُوا أَوْلِيَاءَ, mereka ini walaupun mendakwa penjaga Kaabah Baitullah, mereka tak layak pun sebenarnya. Sebab apa? Ini dia sifat-sifat dan perkara yang mereka lakukan. Maka apakah sikap
orang-orang musyrik Mekah, orang-orang Quraisy Mekah, sehingga mereka Allah gelar tak layak menjaga Baitullah. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma kana salatuhum." Kita baca terjemahan, dan tidaklah salatuhum, salat mereka, ibadah mereka, inda, di sisi, di sekitar, al-baiti, Baitullah, rumah Allah. Mereka punya ibadah apa yang mereka buat? Yang mereka mendakwa mereka penjaga Baitullah, illa, kecuali muka'a, siulan semata-mata. Yang mereka buat dekat Baitullah adalah bersiul. Wa tasdiyah, dan yang mereka buat adalah pada waktu itu tepuk tangan. Okey, kita nak faham, semalam kita tak sempat nak kongsikan kenapa orang Quraisy Mekah pada waktu itu mereka bersiul dan bertepuk tangan di Kaabah. Maka kata para ulama tafsir, sebabnya adalah pada waktu itu mereka nak mengganggu ibadah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab dia mereka nak mengganggu ibadah Nabi. Maka bila Nabi ibadah dekat Baitullah, pada waktu tu dia akan tepuk tangan beramai-ramai, ganggu ibadah Nabi. Ketika mana Nabi SAW berada di Baitullah, mereka akan bersiul. Saya tak pandai nak buat bersiul. Saya tak boleh, mulut saya tak pandai nak buat bersiul. Maka mereka akan bersiul. Pada waktu itu mereka akan bersiul, buat bising, bersiul, tepuk tangan. Tujuan mereka apa? Nak mengganggu ibadah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itu sebab dia. Maka sebab itu disebutkan dalam tafsir Al-Wasit, maka apa yang mereka buat? Mereka akan pada waktu itu buat bising ketika mana Nabi beribadah di Baitullah, dengan bersiul, dengan bertepuk tangan dan sebagainya. Maka ini adalah sikap orang Quraisy Mekah dalam untuk mengganggu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Okey, pengajaran yang kita boleh ambil, apakah pengajaran yang kita boleh ambil? Semalam kita telah kongsikan bahawa pengajaran yang pertama adalah bila kita kaitkan dengan ayat yang sebelumnya, ayat 34. Pada ayat 34 Allah menyebut tentang takwa. In awliya'uhu illal muttaqun. Penjaga Baitullah ini yang layak apabila ada takwa. Sebut tentang rumah Allah, tentang Baitullah. Pada waktu itu adanya takwa. Maka bila kita kaitkan ayat 34 dan 35, maka kita akan dapat pengajaran yang ketiga. Apakah pengajaran dia? Akan hilangnya perasaan hormat dan waqar, memuliakan rumah Allah. Padahal ini rumah Allah, sepatutnya dimuliakan, sepatutnya pada waktu itu beradab. Tapi manusia tak akan ada hormat, tak akan ada adab walaupun dalam rumah Allah. Bila? Apabila manusia itu tidak ada takwa. Maka bila kita gabungkan ayat 34 surah yang ke-8 Al-Anfal dengan surah yang ke-5, sampai mereka sanggup tepuk tangan, bersiul, mengganggu orang ibadah, menghalang manusia beribadah. Sebabnya apa? Apabila tidak ada takwa. Maka sebab itu pengajaran yang ketiga, hilangnya perasaan hormat kepada rumah Allah. Bukan sekadar rumah Allah, mungkin pada waktu itu kepada makhluk Allah, ibu bapa, kepada pasangan, kepada siapa pun, akan hilangnya rasa hormat apabila manusia pada waktu itu tidak ada di dalam hatinya takwa. Maka sebab itu pada ayat 34 Allah Subhanahu wa taala highlightkan tentang takwa. Dan juga pada ayat ini Allah Subhanahu wa taala sebut tentang sifat mereka yang melampau. Bila tak ada takwa, tak ada rasa hormat pada rumah Allah. Bila tak ada rasa hormat, mereka bertepuk tangan, bersiul, mengganggu orang yang nak beribadah di rumah Allah, dan mereka menghalang manusia daripada masuk ke rumah Allah. Ahlan-ahlan kepada sahabat-sahabat yang baru join, mohon jasa baik untuk bantu share, bantu untuk kongsi, bantu untuk sebar luas kalaulah bermanfaat. Mudah-mudahan lebih ramai yang beroleh manfaat. Okey, pengajaran yang kedua yang kita boleh dapat daripada apa firman Allah, wa ma kana salatuhum, tidaklah ibadah mereka di sisi Baitullah Kaabah kecuali bersiul dan bertepuk tangan. Pengajaran yang kedua yang saya kongsikan juga semalam, yang pada waktu itu sangkut tak jelas, adalah orang yang tak ada takwa, maka mustahil dia ada rasa takut pada Allah. Lalu tanpa takwa, tak ada hormat dan adab.
Yang pengajaran yang keempat, tanpa takwa, maka pada waktu itu dia tidak akan ada perasaan takut kepada Allah. Dan manusia ni bila pada waktu itu tak ada takut, dia tak ada segan, dia tak ada malu, maka dia akan buat apa sahaja yang dia buat. Dia akan pada waktu itu melampaui batas. Dia akan pada waktu itu buat perkara-perkara yang pada waktu itu melampaui batas, over dan sebagainya, bila tidak ada rasa takut kepada Allah. Sebab itu pentingnya dalam hati ini ada rasa takut kepada Allah. Bila tak ada takut, maka tak akan ada haya. Apa maksud haya? Malu. Dan orang yang tak ada malu, maka Nabi terangkan, dia tak ada yang boleh menghalang dia daripada melakukan maksiat dan dosa. Idza lam tastahi fasna' ma syi'ta, sabda Nabi. Manusia bila dah tak ada malu, tak ada yang boleh menghalang dia daripada melakukan dosa. Maka kita lihat zaman kita, bila hilangnya malu, maka pada waktu itu benda yang sepatutnya disembunyi, dizahirkan. Benda yang sepatutnya pada waktu itu aib, tak lagi dianggap aib. Bila hilangnya pada waktu itu rasa malu. Tak ada takut, tak ada khasyah, maka tak adalah haya, malu. Bila tak ada malu, maka manusia tak ada yang menghalang dia daripada melakukan maksiat dan dosa, dan ini bermula daripada takwa. Maka itu pengajaran yang keempat. Pengajaran yang kelima, bila kita baca ayat ini, وَمَا كَانَ صَلَاتُهُمْ عِنْدَ الْبَيْتِ إِلَّا مُكَاءً وَتَصْدِيَةً, dan tidaklah ibadah orang Quraisy Mekah di sisi Baitullah kecuali bertepuk tangan dan bersiul semata-mata, dan mereka anggap ibadah. Sebab itu Allah sebut وَمَا كَانَ صَلَاتُهُمْ, dan tidaklah solat mereka. Bukan nak katakan pada waktu itu bersiul dan tepuk tangan tu solat, ibadah, bukan. Tapi solatuhum, dan tidaklah solat mereka, ibadah mereka. Maksudnya apa? Mereka anggap bersiul pada waktu itu, tepuk tangan, ganggu ibadah Nabi, halang manusia daripada masuk ke Baitullah, mereka anggap itu ibadah. Sebab itu Allah menggunakan solatuhum, ibadah mereka. Lalu mereka anggap itu sebagai ibadah. Lalu daripada sini pengajaran yang kelima yang kita boleh dapat, kejahilan boleh membawa insan kepada melakukan perkara yang bukan sekadar bertentangan dengan fitrah, tetapi pada waktu itu perkara pelik yang tak masuk akal sekalipun. Perkara pelik yang tak masuk akal. Sejak bila ganggu orang boleh jadi ibadah, tapi mereka anggap begitu. Bukan sekadar ganggu orang, ganggu Nabi yang sedang solat. Sejak bila pada waktu itu menghalang manusia ke Baitullah dianggap ibadah, tapi itu yang mereka buat pada ayat yang ke-34. Sejak bila pada waktu itu tepuk tangan dan siulan dianggap ibadah, tapi itu yang mereka buat. Maka pengajaran yang kelima yang kita boleh dapat, manusia apabila dia pilih untuk tidak menuntut ilmu, maka pada waktu itu kejahilan akan membawa manusia melakukan perkara yang tak masuk akal dan bertentangan dengan fitrah dia. Sebab itu pentingnya ilmu. Nabi SAW bersabda, apabila Allah inginkan kebaikan untuk seseorang, yufaqihu fid din, Allah beri dia kefahaman agama. Allah berikan kepadanya ilmu. Sangat penting ilmu. Sama ada ilmu pada waktu itu tentang agama kita, supaya kita tak tersilap. Sama ada ilmu itu tentang urusan dunia kita, supaya kita tak tertipu. Kadang-kala kita mudah terpedaya tertipu apabila kita tak tahu tentang sesuatu urusan dunia. Akan zaman sekarang, banyak pada waktu itu orang scam demi scam. Orang viral benda yang pada waktu itu bohong, sekadar konten semata-mata. Maka pada waktu itu kita perlu belajar tentang trend semasa, bagaimana cara manusia semasa itu daripada sudut dunia. Begitu juga daripada sudut perniagaan, supaya pada waktu itu kalaulah kita berniaga, kita tak terpedaya. Daripada sudut bekerja, kita patut belajar supaya kalaulah kita bekerja, kita tak terpedaya. Maka sebenarnya semua pada waktu itu bergantung kepada ilmu.
Kerana pengajaran yang kita boleh dapat, mereka bertepuk tangan dan bersiul, mereka anggap itu ibadah. Kita mungkin rasa pelik, takkan boleh jadi ibadah. Mereka anggap itu ibadah. Kenapa? Sebab kejahilan yang mereka ada. Dahlah jahil, kemudian sombong lagi, maka menjadikan mereka terhalang daripada mendapat kebenaran. Maka itu adalah pengajaran yang kelima. Pengajaran yang keenam yang kita boleh dapat, yang mana Allah sebut mereka pada waktu itu bertepuk tangan, bersiul ketika mana Nabi ibadah. Pengajaran yang keenam yang kita boleh dapat dalam tafsir Al-Wasit menyebut walihirsihim ala an yusi'u ila Nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa yaqra'ul Quran aw yatufu bil bait aw wa huwa yuaddi syai'an min sya'airil Islam wa ibadatih. Pengajaran yang keenam yang kita boleh dapat, manusia apabila dia terlalu benci dengan seseorang, apabila dia terlalu dengki dengan seseorang, maka pada waktu itu inilah perangai dia, inilah sikap dia. Orang Quraisy mereka benci yang amat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam atas apa pun alasan mereka. Orang Quraisy pada waktu itu dengki kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, menjadikan mereka pada waktu itu berkelakuan seperti orang yang tak betul. Nabi tengah ibadah, pada waktu itu mereka tepuk tangan. Apa yang mereka dapat dengan tepuk tangan? Nabi SAW sedang ibadah, mereka bersiul. Apa yang mereka dapat? Orang yang bersama dengan Nabi ketika mana mereka nak datang ke Mekah, mereka halang. Tapi apa yang kita nampak adalah dengki, benci akan menjadikan kita berperangai pelik sebenarnya. Kita berkelakuan pelik sebenarnya. Bahkan kadang-kala lebih teruk daripada kanak-kanak dan budak-budak. Kadang-kala lebih teruk daripada keadaan orang yang pada waktu itu tidak berakal mungkin. Ini sebab dengki. Ini sebab benci. Kita bila benci, kita perangai macam-macam perangai kita. Nak ganggu orang yang kita dengki. Nak menjatuhkan orang yang kita dengki. Sebab itu kita nampak ada orang yang bila dia dengki yang amat, dia sampai pada waktu itu, dia sampai sanggup buat benda syirik. Contohnya sihir. Kenapa? Sebab dengki. Padahal dia tahu, aku buat ni salah, aku buat ni dosa, aku buat ini benda yang tak betul, dosa besar, kalau meninggal dunia habis. Sebab syirik, minta tolong dengan jin, minta tolong dengan syaitan, minta tolong dengan benda tak elok. Tetapi ini dia, bila kita nampak sikap orang Quraisy, kenapa mereka pelik? Nabi sedang ibadah, tepuk tangan. Nabi sedang ibadah, bersiul, ganggu ibadah Nabi. Maka pengajaran yang keenam yang sebenarnya kita boleh dapat, semangat mereka yang pada waktu itu luar biasa nak mengganggu Nabi. Pengajaran yang keenam kita boleh dapat, manusia bila dia berada dalam keadaan benci, bila dia berada dalam keadaan dengki, maka perangai dia pelik. Maka perangai dia pada waktu itu luar biasa. Semangat dia, perangai dia pada waktu itu luar biasa. Maka sebab itu kita perlu bersihkan hati kita daripada dengki, daripada hasad, daripada benci yang tak bertempat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala jaga pada waktu itu diri kita daripada sifat-sifat yang tercela. Maka ini yang kita boleh dapat pengajaran daripada, dan tidaklah ibadah mereka, solat mereka di sisi Baitullah kecuali bersiul dan bertepuk tangan. Firman Allah Subhanahu Wa Taala pada penghujung ayat, fadzuqul azaba bima kuntum takfurun. Firman Allah Subhanahu Wa Taala, fadzuqu, maka rasakanlah kamu, al-azaba, azab siksaan, bi, dengan sebab, ma, apa-apa yang kuntum takfurun, kamu ingkar. Maka pengajaran yang kita boleh dapat daripada bila Allah sebut fadzuqul azab, fadzuqul azab, pengajaran yang kita boleh dapat daripada bahagian ini, bima kuntum takfurun, takfurun maksudnya ingkar, bahawa manusia apabila pada waktu itu dia ada hasad, dia benci, pada waktu itu dia sombong, pada waktu itu apabila dia, contohnya pada waktu itu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, dia sombong dan sebagainya, maka takfurun menjadi pengajaran yang ketujuh buat kita,
kebanyakan waktu manusia yang ada sifat-sifat tercela ini, dia akan engkar daripada menerima kebenaran. Bima kuntum takfurun, disebabkan kamu engkar. Orang yang bila ada sombong, dia akan engkar untuk menerima kebenaran. Orang yang bila ada dengki dan benci, pada waktu itu dia akan engkar untuk memandang, menerima, melihat kebenaran. Dan kadang-kadang dia tahu benda yang dia buat salah, tapi kerana benci yang amat, hasad yang terlalu mendalam, pada waktu itu dia engkar untuk melihat kebenaran ataupun menerima kebenaran. Maka pengajaran yang ketujuh yang kita boleh dapat daripada sikap orang musyrikin Mekah yang Allah sebut pada ayat ini, daripada perkataan bima kuntum takfurun, bererti sampai sudah kebanyakan daripada mereka seperti Abu Jahal, Uqbah bin Abi Mu'id, Abu Lahab dan juga ramai lagi, pada waktu itu akhirnya sampai sudah mereka engkar dan sampai sudah mereka tak beriman. Bima kuntum takfurun. Kenapa mereka engkar? Itulah sifat-sifat yang kita berulang kali baca, kerana pada waktu itu sombong, kerana pada waktu itu benci yang amat kepada Nabi, padahal Nabi tak buat apa-apa, dengki yang amat kepada baginda Nabi SAW, sampai akhirnya mereka engkar daripada menerima kebenaran. Lalu orang yang engkar dan orang yang enggan ini, apakah yang Allah akan buat kepada mereka? Fadzuqul azab, rasakanlah azab. Maka azab untuk pemimpin-pemimpin Quraisy Mekah yang engkar, kata para ulama tafsir, di dunia adalah pada waktu itu mereka dibunuh dalam peperangan Badar. Dan apatah lagi azab di hari akhirat adalah pada waktu itu lebih teruk daripada itu. Ahlan-ahlan Zilim, terima kasih. Ahlan-ahlan kepada Azaz, kepada Ibnu Sina, kepada sahabat-sahabat yang lain, terima kasih. Moga Allah balas dengan sebaik-baik ganjaran dunia dan akhirat. Maka ini ayat yang ke-35. Apakah pula ayat yang ke-36? Ayat yang ke-36 menceritakan tentang sikap mereka dalam membelanjakan harta untuk pada waktu itu merosakkan agama Allah, merosakkan manusia yang mengikut agama Allah. Bagaimana mereka belanja harta, sikap mereka pada waktu itu, kesungguhan mereka dalam untuk menjatuhkan agama Allah, dalam untuk memerangi orang yang mengikut agama Allah. Maka ini kita akan belajar pada ayat yang ke-36 nanti insya-Allah. Mudah-mudahan bermanfaat, mudah-mudahan kita dibersihkan hati dan jiwa kita daripada sifat yang tercela yang boleh menjadi penghalang daripada perkara-perkara yang tidak baik berlaku dalam kehidupan kita. Apa yang baik daripada Allah, yang tidak daripada kelemahan diri serta kekurangan ilmu. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalu saya baru dapat maklumat atuk saudara saya, adik atuk saudara, tapi dia sangat rapat dengan ayah. Sebab mereka membesar sekali. Ayah saya membesar dengan pakcik-pakcik dia 3 orang. Maka meninggal dunia baru sebentar tadi. Mohon sahabat-sahabat doakan untuk beliau. Amin ya rabbal alamin. Lalu kita jumpa nanti insya-Allah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi pada pertemuan